Dok, kata macam dah confirm je kan siapa PM baru kan? Kalau ikut info kan, sekarang kedudukan 105 berbalas 115 dengan Perikatan Nasional 2.0 sedang mendahului. Kalau diterjemahkan dalam bentuk SD ataupun akuan bersumpah kepada Agong ni kan, maka Datuk Seri Anwar masih kekal menanti sinar jadi Perdana Menteri bang. Manakala Perdana Menteri ke-9 bakal disandang ahli parlimen bera Datuk Seri Ismail Sabri. Iya ke? Okey, kalau bab ni selesai, kita nak juga tahu bang, apa cerita barisan kabinet baru nanti bang? Masih mengekalkan muka-muka lama ke? Contoh macam KJ Datuk Seri Syamuddin yang memang perform. Ha, tapi yang pasti ni kan, mesti ada bertukar kementerian ataupun mungkin kena kick terus daripada menjadi sebahagian daripada kabinet yang ramai sifatkan sebagai wah kabinet. Mesti korang pun ada nama-nama yang korang cadang suruh bagi kick je lah kan. Ha, sebab atas alasan tak perform, lebih baik ganti dengan orang lain atau lebih sesuai si dia tu ditempatkan di tempat lain ataupun kementerian lain kan. Kalau tak ada perubahan, baik tak payah tukar kerajaan. Sama je kan. Mesti nama-nama macam Datuk Seri Dr. Adham Baba, Datuk Dr. Razi Jidin, Datuk Seri Rina Harun, Datuk Seri Taki Yudin dan beberapa orang lagi dalam sasaran senarai yang mungkin akan ditukarkan atau kena kick. Kan? Maybe lah kan. Apa pun bang, rakyat dah mula muak tengok pemimpin ni berebut kuasa bang. Tak sah sembang sampai kambing terbang. Kalau nasib rakyat ni korang perlekeh kan. Tak gitu bang.